Saya doktor pakar kata ada my bronchitis tahun 2019. Setahun saya batuk. Jumpa pakar, okay, alhamdulillah lah, dia bagi inhaler dan cairkan kahak. Okey dah. So start tahun ni saya batuk lagi dengan teruk macam tu. Saya kata husband, kita jumpa pakar balik lah. Kata datang balik penyakit ni. So dah ambil GL letter lah macam tu kan. Sekali bila tengok Mahizin ni share dekat Facebook, kata nak try lah macam produk ni, insyaAllah boleh bantu saya kot. Saya ambil dengan izin Allah, tak sampai 1 kotak. Batuk saya kurang. Suami kata, tak batuk dah tu. Saya kata, tak batuk agaknya dengan produk ni kot. Dengan izin Allah, kata saya dapat selesaikan masalah saya, kata sembuh lah. Berapa lama dah puan batuk? Batuk yang kemudian ni, selepas batuk yang teruk setahun dulu tu, dalam 2 bulan kot rasanya, 2 bulan ke 3 bulan macam tu kot. Memang dah nak pergi jumpa pakar balik dah, gunakan GL tu lah. Pernah cuba apa-apa produk lain tak? Yang lain-lain tu saya buat lah madu ke cengkeh tu macam tu kan. Tapi rajin tak rajin lah nak buat. Tapi sebab senang, dia saya terus makan macam tu. Lepas tu perubahan tu bukan saya seorang yang sedar, memang suami pun perasan lah. Sebab dia selalu kata sian ni batuk kan. So alhamdulillah saya akan teruskan lah ambil produk ni, insyaAllah. Jadi apa pesanan puan pada kawan-kawan kita di luar sana yang ada masalah ni? Yang ada masalah ni terutamanya batuk dan juga resdung, insyaAllah. Cubalah dan cuba beritahu. Dah cuba, insyaAllah Allah bantu.